Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, mari jom Min nak buat house tour sikit. Min nak promote beberapa perkhidmatan hok sponsor ni lah. Buat pinggir. Oh, korang. Lepas tu, siapa nak lepak ni? Pinggir. Latar ni lah. Daripada floor planet. Lembut lah. Latar dia sebab ada sepang. Inilah. Studio tempat mengok kerja. Inilah. Kabinet 100% daripada Pergau Kitchen. Latar daripada macam tadi floor planet. Comel. Latar dia banyak pilih. Eh? Nak warna gapo, nak warna cuguh, nak warna gelap ko. Ni ambil warna gelap. Koku gelap. Bilik Ainul kabinet. Kita boleh request kabinet nak warna pink ke mana tu. Ni pula bilik you dengan sih. Sebab you semua kadang-kadang dia mari duduk sini sebulan, dua, tiga minggu dia mari duduk. Jadi ni bilik you dengan sih. Ni dinding ni daripada wainscoting. Design dinding ni hok buat cermin banyak-banyak bawah tadi. Dia lah buat dinding ni. Okey, ni tempat favorite mi luar ni. Tempat mi duk ngoya dengan pemandangan hijau. Ni. Ya, mi lepak sini kadang-kadang lepak sepupu mi duk buah-buah. Kalau ada orang mari saya mi mari nak kerja ke apa nak pergi apa-apa sini lah. Master bedroom. Daripada Pergau Kitchen. Ni kepala katil. Dia buat mana kepala katil tak leh alih dah. Ni kepala katil ni dia buat rekod khas. Ni request kabinet untuk tempat letak baju. Ni tempat letak baju. Latar semestinya daripada floor planet. Tengok ada satu lagi hot sponsor iaitu aircon. Aircon pun daripada Saimi Hazwan nama dia. Dia ada sponsor. Mana aircon semua daripada dia lah. Di rumah ni daripada dia. Ya, siapa nak guna perkhidmatan dia, mereka letak info dia ni.